Saya mengenali dan mencintai seorang wanita yang baik agamanya. Oi. Baik akhlaknya, cantik wajahnya. Saya juga dapat tahu bahawa dia mencintai saya dan ingin berkahwin. Oh, ini sudah bagus. Pihak perempuan sanggup memudahkan proses perkahwinan sebab kedua-duanya masih belajar. Dia juga sanggup gugurkan hak nafkah zahir buat sementara waktu sehingga tamat belajar. Namun keluarga saya agak keberatan. Alasan saya masih belajar. Adakah penyelesaiannya? Saya ni lelaki kan? Orang lelaki kahwin, dia tak perlukan wali. Maksudnya, ayah tolong jadi wali saya. Tak payah. Hang boleh pergi menikah sendiri. Yang perlukan wali, pihak perempuan. Jadi kalau keluarga dia kata tak ni pun dia kahwin, sah. Cuma tak elok lah. Yang tu saja. Asal bila kahwin, wajib beri nafkah. Kalau boleh tak pihak perempuan tarik, dia kata tak apa. Sebenarnya pada asalnya boleh. Sebab Allah. Kita ceramah ni, dia buka ceramah sana. Dia melama-lama macam tu, kan boleh lebih daripada pukul 11:30. Kita, kalau dia tarik kerana Saudah binti Zama'ah, isteri Nabi SAW, dalam riwayat Al-Imam Al-Bukhari, dia tarik hari dia tu, dia ada hari giliran dia tu, dia bagi hari dia tu kepada Aisyah radhiyallahu anha. Dia tak ambil. Jadi Rasulullah, jadi Aisyah tu dia dapat dua hari. Sebab apa? Zama'ah tak nak. Zama'ah ni dia batin, dia batinah. Dia satu orang isteri Nabi yang dia gemuk sikit. Selepas Khadijah mati, wanita yang pertama Nabi kahwin, Saudah binti Zama'ah. Saudah ni, Saudah nama dia kan. Orang Melayu panggil Saudah. Itulah masalah kita. Tak apalah. Okey. Saudah binti Zama'ah, dia tarik hari dia, dia bagi ke Aisyah. Para ulama berdalilkan dalil ni bahawasanya isteri boleh untuk dia, misalnya banyak isteri buat. Umpamanya isteri beli lauk, beli macam-macam di rumah kan. Sebenarnya isteri bukan wajib. Ikut-ikut bila dia beli, dia boleh claim balik kat suami dia. Balik-balik abang duduk minum air, ni dah bil lauk hari ni. Claim. Pasal nafkah bukan wajib pada isteri, nafkah wajib pada ya, kalau dia claim suami bau wajib bayar. Ha? Slow sikit kesian. Tak, kita bagi, saya pembela hak wanita. Tak, mereka memang berhak. Untuk, kerana mereka tidak wajib mengeluarkan nafkah. Suami yang wajib mengeluarkan nafkah. Okey. Kalau isteri tarik, boleh tak? Dia boleh lah. Idea ni telah dikeluarkan oleh Abdul Majid Zindani. Dia ni bubuh nama pelik sikit, dia panggil Zawaj Friend. Dia keluarkan fatwa ni untuk Eropah. Sebab dia tengok ramai budak-budak Arab pergi sana, dia pun kadang-kadang buat benda tak elok. Dia suruh kahwin. Tapi mereka tak mampu. Kau ni duduk asrama, kau ni pun duduk asrama. Jadi asrama ni dah family dia bayar. Kan? Bila kita kahwin dengan perempuan, kita wajib sediakan nafkah makan. Lagi pakaian dan juga tempat tempat tinggal. Jadi bila kita tak sediakan tempat tinggal, sebenarnya isteri tak boleh bayar sewa rumah. Kalau bayar, dia boleh kena claim balik. Tapi kalau dia kata tak apalah, kita sama-sama bayarlah, saya rela lah, tak apalah kan. Macam Perang menyanyi kan, berkorban apa saja. Yang tu tak ada apalah. Jadi kita dah setuju. Tapi hakikatnya kewajipan suami. Kalau isteri halalkan, dia kena isytihar, dia halalkan.